Okay. Hari ini agenda kita adalah untuk proposal writing. Macam mana untuk menulis satu proposal untuk Projects for Happiness. Dalam Project for Happiness, kita ada 6 kategori iaitu pertama adalah membantu golongan yang kurang berkemampuan. Kedua adalah pendidikan berkualiti. Ketiga, arts and culture, kesenian dan kebudayaan. Keempat adalah keharmonian kaum. 5 adalah perlindungan haiwan. Dan 6 adalah perlindungan alam sekitar. Berdasarkan data kami, kebanyakan projek kami fokus dalam membantu golongan yang kurang berkemampuan dan pendidikan berkualiti. Tetapi kita semoga dalam masa hadapan kita dapat meningkatkan projek dalam kategori seni dan kebudaya, keharmonian kaum dan lain-lain. Okay, sekarang saya akan memberi sampel-sampel yang dalam different kategori. Kategori pertama adalah membantu helping underprivileged. So the project yang saya pilih adalah buku jalanan cakit yang masih dijalankan sampai hari ini. Kami memberi funding kepada projek ini pada tahun 2016. Projek ini adalah beberapa aktiviti utama, iaitu program homeschool, kelas malam hujung minggu, ada kelab bola sepak, seni dan IT dan kelas IT juga. Ini adalah kelas komuniti untuk kanak-kanak yang tinggal di sekitar cakit yang mereka tidak dapat mendaftar ke sekolah kerajaan yang diadakan dari Isnin hingga Jumaat. Kedua kategori adalah quality education. Ini adalah projek yang saya pilih pada projek 2020. Projek Green Box ini adalah inisiatif untuk mengedarkan kotak yang mengedarkan mengandungi bahan kita semula dan selamat untuk kanak-kanak membuat eksperimen dan ciptaan bertema kejuruteraan di Sekolah Etania Beaufort. Sekolah Etania adalah satu sekolah untuk kanak-kanak terpinggir yang tidak berdokumen dan tanpa kerakyatan di Sabah, Malaysia. Dalam kategori arts and culture, projek yang saya pilih adalah juga projek dari tahun 2020. Ialah projek untuk ialah pelajar UM mengajar kanak-kanak dalam masyarakat dalam the Pure Life Society untuk belajar menari, berlakon dan mendeklamasi puisi dalam bahasa Inggeris. Pure Life Society adalah satu rumah untuk anak yatim. Dalam kategori Racial Harmony, ini adalah projek saya pilih dalam tahun 2018. Ini adalah satu projek di mana pelajar UITM, mereka menyokong pelajar bukan Cina di SJKC Chitong untuk belajar bahasa Cina. Mengapa mereka membuat projek ini adalah kerana dalam pelajar 1,300 pelajar, ada 270 pelajar bukan Cina dan seramai 107 yang mereka menghadapi kesukaran dalam pelajaran, terutamanya dalam semasa mereka belajar Mandarin. Sebab itu mereka memberi kelas sokongan kepada mereka after school. Dalam kategori animal welfare, projek saya juga pilih adalah projek dalam tahun 2020. Pelajar UMS bekerja dengan Alia Sabah Malaysia, tempat perlindungan untuk haiwan yang tiada tempat tinggal. Mereka bawa anjing, kucing dan anjing yang tiada tempat tinggal untuk vaksinasi. Dan mereka juga membina sangkar DIY untuk mereka. Tengok, this is the cage they built. Okay. Dalam kategori environment protection, ini adalah pelajar UITM, mereka membersihkan Kedah di kampung Belantik Kedah.
Okay, agenda ini saya akan memberi proposal guideline dan lepas tu akan ada sharing dari Amin as one of the participant from last year as well. Amin, hi Amin. Amin will be sharing tips-tips untuk macam mana untuk menulis proposal Projects for Happiness. Lepas tu kita ada Q&A session. Okay, so what do you need to write inside dalam proposal ini? So mungkin kamu kena explain kenapa kamu akan buat projek ini. What is your goal? Siapa yang kamu akan tolong? Apa aktiviti yang akan dilakukan dalam program ini? Dan bila akan bila program ini akan dilaksanakan dan berapa funding yang kamu kena dikehendaki? So this is the thing. This is the application form, apa yang ada di dalam. Okay. From the application, pertama, kamu cuma perlu menulis satu leader punya basic information dan pilih satu university punya information saja. So, maybe dalam group kamu ada pelajar-pelajar dari different university atau banyak member dari different university. But just choose one of your leader, one and the university that you want the funding to go through. So basic information about your proposal, nama projek kamu. So berikan nama yang related dengan projek kamu dan bila projek ini akan dilaksanakan. Lepas tu kamu boleh menulis location projek ini akan dilaksanakan as specific as you can dan juga kalau ada nombor community yang kamu akan tolong letak as specific as well. Ini boleh bagi judges untuk understand how big is your impact. Have you organized the same project before? Letak yes or no saja. Dalam project area, kamu boleh choose one category saja. Just double click, macam ni tick, then okay. Overview of issue dan background. Kamu kena tulis why and who are you planning dalam project ini. Kamu kena bagi tahu story tentang program ini. So, saya ada bagi example apa yang kita rasa what is not a good paragraph and what is a good paragraph. So yang satu bad paragraph ialah it's very vague, tak ada specific dalam story kamu. Kita nak tahu like what is this place about, how many there is, what do you want to do with them, as specific as well, ada number, ada what do you want to do, macam tu. Lepas tu, okay, this is, yeah. So, why bad? No specific community mention. No specific activity mention. So, ini yang kita rasakan, this is a bad overview. And what is a good overview? Kita ada like location, ada numbers, ada, ini ada stated that you have talked to the community. And also stated why do they need your help. So as specific as you can. Dan macam mana kamu akan menolong mereka. Come with a solution. And also your project goal. It would be easier kalau kamu akan dapat menulis dalam point form. Kita senang read, lebih senang untuk read mereka kerana kita akan go through like hundreds of proposals. So it will be easier for us to read. Dan kamu punya goal kena relevant kepada projek kamu dan specific as possible and also manageable, realistic goal. ini activity dan task yang kamu boleh letak dalam point form. So what are you going to do? Boleh letak dalam point form, easier to read, or you have any other writing format that is suits your project also can. Sustainably adalah kita nak projek yang fokus dalam long-term impact.
Sebab semua projek ada different-different punya situation, so the long-term impact for different project adalah different. So you need to ask yourself before writing your proposal, what is the long-term impact of your project? Key partners is optional. Kalau ada partners yang nak bekerjasama ke, boleh tulis kat sini. Project with beneficiary, so kalau boleh includes numbers. Your expected result and outcome, like apa yang akan berlaku selepas projek ini dilaksanakan. So ini adalah example. Dan project timeline, ini adalah template dalam proposal kita. Nah, ini adalah example yang saya angkat dari real proposal. This is what they wrote. Like there's time, there's date, venue, activity, very specific. So we know what you are doing. Dan ini adalah budget, sangat important. This is the project template. And this is what we wish inside your project. I mean, this is an example of how they wrote, a very specific one, expenses. Not more than 10K. So what we do not support is pengangkutan, transportation, hadiah percuma, penginapan, makanan dan minuman, demaan, membeli barangan dan terus diserahkan kepada komuniti, juga count as a donation, dan juga sijil certificates. Dan perbelanjaan yang tidak berkaitan dengan projek dan tidak bermanfaat beneficiary juga tidak dibenarkan. Okay, so in conclusion, before you write your proposal, you need to ask yourself, why are you doing this project? What is your project goal? Siapa yang kamu akan menolong? What are your activities? Bila akan berlaku? Dan berapa funding yang kamu kena dikehendaki? Okay, this is the end of my proposal briefing. Now, I'm gonna share this floor to Amin. Let us welcome Amin from Puisi Puisi Nilai Malaysia, one of our participants from last year. Hi, Amin. Hello, Ani. Okay, I'm gonna stop sharing and pass you the floor. All right. Okey, terima kasih Ani. Saya akan ambil alih. Okay, pertama sekali, Assalamualaikum. Salam sejahtera, salam ilmu, kecerdasan dan kecemerlangan Unimap. Pertama sekali, saya nak beramah mesra lah dengan semua yang ada kat sini. Boleh tak saya nak minta tolong kepada semua orang yang ada kat sini, kongsikan nama universiti dan cogan kata universiti. Sebagai contohnya saya, Universiti Malaysia Perlis, Ilmu Keikhlasan Kecemerlangan. Saya nak cuba tahu-tahu lah sikit korang semua ni dari universiti mana. Hey guys, where are you from? Mungkin boleh jawab question Ami. Oh, habislah. Tak apa ni. Ni maksudnya diorang semua tak tahu cogan kata universiti sendiri. Oh, ada. Ada yang dari UPM. Ada dari UPM. Okay, UPM berilmu berbakti. Saya duduk sebelah UPM. Ha, cantiklah. Ada dari UITM punya juga. UTM, Usaha Takwa Mulia. UMS, ni apa ni? Sarawak ke Sabah? Sabah. Baik. Sabah. Hello. Bertekad cemerlang. Sarawak apa je ni mas eh? Yes, I think so. Saya dan Melodido berasal dari Universiti Sabah. Ya, jangan segamat UITM di hatiku. Eh, ramai juga Sabah. Unimas. Jiuyang. Janganlah sebut Unimas je. Apa cogan kata? Okay, that's all.
Okey, saya anggap itu je yang segi jawab. Okey, saya ada yang balas lagi ke? Tak ada dah. Okey, tak apa. Okey, terima kasih semua. Saja-saja nak usik jadi antara yang berbunyi tadi UPM, UMS, UITM, ada UTM juga yang tadi. UITM dengan UTM sama ke? Sama. UITM dengan UTM tak sama. Oh, lain eh. Ada UTHM punya. UTHM dengan hikmah kita meneroka. Allah, sejuk hati. Okey, cukup saya berkenalan sikit dengan semua yang ada. Sekarang izinkan saya pula nak kenalkan diri saya. Ini muka saya beberapa tahun lepas, masih lagi comel daripada sekarang. Nama penuh saya Muhammad Alamin bin Mustafa Kamal. Dan saya perencam bahasa Inggeris Melayu. Perencam bahasa ni apa? Maksudnya saya lah buat kerja segala benda pasal bahasa Melayu. Penterjemahan, penyutingan, juru bahasa baca tu. Dan sekarang ni sikit-sikit saya sentuh pasal penulisan puisi. Dan yang keduanya, saya pengelola akaun Twitter Terjemahan Amino. Siapa yang ada buka Twitter pernah nampak mamak yang entah mana mengomel pasal bahasa Melayu. Itulah aku. Ketiga, saya pun pengasas dan pengurus untuk perniagaan Terjemahan Amino. Kelayakan saya pula, saya cumalah saya dapat daripada Institut Terjemahan dan Buku Malaysia pada tahun 2020 dalam kursus penterjemahan bengkel penyuntingan terjemahan, kursus kejurubahasaan berturut dan juga bengkel pembacaan itu. Dan sekarang saya belajar di universiti, saya lepasan diploma kejuruteraan metodologi 2016-2018 dan sekarang saya sedang mengambil jazah sarjana muda kejuruteraan metodologi 2018 sampai kini. Harapnya tahun ini saya habis belajar. Harapnya lah, semua tahulah kejuruteraan banyak macam mana kadang-kadang. Okey, ini pula antara karya seni saya sepanjang 2 tahun ni. Kenapa saya terangkan pasal karya seni saya? Sekejap lagi kita akan tahu kenapa. Sebab projek tahun lepas saya memang pasal seni. Pasal puisi lebih tepat. 2020, saya punya karya ialah Bahana Terampai. Kita Kurung Kerana Kasih, dua-dua bertemakan COVID. Dan sepilihan puisi bukan pula saya ada. Dalam buku sepilihan puisi bukan ada ranah Melayu asing, bahasa gedung sejata, busana bahasa. Memang saya minat bahasa dan semua bahasa saya suka. Jangan risau. Bahasa Melayu saya okey, bahasa Inggeris saya okey, bahasa lain pun saya okey. Cuma fasih atau tak belakang cerita lah. Dan untuk tahun 2021 pula, saya dapat terbitkan karya dalam sepilihan puisi hujan. Hujan, Rahmat Celaka dan Air Kenapa Lampau Begini. Untuk puisi doa untuk KRI Nanggala 402, Awak, Aku, Kami, Kita dan Gemulang Bahari. Dan sesiapa yang melayan Hilal Ashraf, siapa yang kenal dia? Adakah sesiapa kenal Hilal Ashraf? Ada beli buku dia? Kalau ada bolehlah berbunyi sikit dalam ruangan sembang. Sayalah penulis syair Nadim. Ada Aisyah. Sayalah penulis syair Nadim dalam novel Nilama. Ada 10 ketul syair dalam tu. Dan dalam buku yang saya terbitkan bersama Kim Starfish Foundation dulu ataupun sekarang My Starfish Foundation ialah Puisi Nilai Malaysia, saya ada tulis Pelat KL. Pelibatan universiti saya daripada awal ijazah sarjana muda, saya dalam kelab penulisan kreatif Unimat sebagai bekas bendahari, bekas timbalan presiden dan sekarang saya cumalah seorang setiausaha. Dan untuk kelab seni lakonan kreatif, saya bekas bendahari dua kali dan juga sekarang saya cuma AJK College Kediaman. Okey, cukup latar belakang pasal seni. Jadi apa kaitan dengan projek sebelum ni? Okey. Kalau saya nak tunjuk, dulu saya punya projek bersama My Starfish Foundation tahun lepas ialah PFH 2133 Puisi Nilai-Nilai Malaysia, iaitu projek yang menghimpunkan 123 puisi daripada 66 penulis tentang budaya suku mereka. Dan buku ini juga sudah disumbangkan kepada 507 perpustakaan desa yang berdaftar bawah Perpustakaan Negara Malaysia. Dan bagi sesiapa yang berminat, yang susah untuk beli buku fizikal, kami juga ada terbitkan secara dalam talian. Sekejap dia, saya dapatkan autan dia ialah, saya cuba kongsi. Okey, sudah. Autannya ialah terjemahan.blogspot.com. Sekian, puisi nilai-nilai Malaysia. Boleh tengok di ruangan sembang, saya dah kongsi. Okey, itu pengenalan ringkas tentang diri saya. Pertama, mari kita pergi kepada tujuan bengkel. Apa objektif bengkel? Apa yang kita akan belajar hari ini? Jadi, sepanjang bengkel ni, kita akan pertama sekali mengenali apa itu kertas carangan. Kedua, kita akan mengetahui tata tulis kertas carangan. Dan yang ketiga, kita akan mempelajari cara menulis kertas carangan mengikut kerangka My Starfish Foundation. Dan saja nak beritahu dengan semua orang,
saya dan gerakan saya tahun lepas, BFH tak ingat berapa, Aisyah, Read to Speak Out, kita orang sebalik tabir, kita orang suka panggil My Starfish Foundation sebagai Yayasan Tapak Sulaiman. Dan memang bila saya baca-baca balik, My Starfish Foundation punya latar belakang pun memang kisah seseorang yang cuba selamatkan Patrick daripada tepi pantai. Jadi kalau sekali-sekala dengar saya cakap Tapak Sulaiman tu, fahamlah itu Starfish Foundation. Ini tak ada masalah kan saya panggil Tapak Sulaiman? Mimi kena like pergi Google, you know, apa Tapak Sulaiman tu. Oh, Starfish, I thought Starfish is bintang. Ya, kadang-kadang bahasa Melayu macam tu. Dia ada banyak sebab untuk panggil macam tu. Boleh, Tapak Sulaiman tu. Tapi ada juga nama dia, orang panggil Bintang Laut. Bintang Laut tu. Ya, betul. Pak Sulaiman tu mungkin berkaitan dengan Nabi Daud. Takpelah, itu saya tak nak sentuh sangat. Okay, pertama sekali kepada semua, saya nak minta semua orang untuk nak minta tolong bagikan pautan untuk ni, yang untuk contoh. Okay, pautan saya cuma akan dibagikan kalau mereka register untuk Project for Penis punya itu registration form. Kalau mereka register, saya baru akan bagi like the form template bagi mereka. Okay, faham. Okay, saya dorok dulu. Okay, jadi kita santai sebentar. Ada tak sebarang tanyaan? Kita bagi 30 saat dulu sebab saya memang akan pergi secara tempoh sikit. Amy bagi 30 minit, saya jangka saya punya dalam 40 minit. Kalau tak ada, okay, lagi 20 saat, tak ada soalan, tak ada tanyaan. Okay, kita akan teruskan. Okay, siapa yang dah dapat daftar, tolong buka pautan sekarang sebab benda yang saya cakap ni lebih kepada saya cuba tunjuk dan tunjuk terus macam mana nak buat. Tak, bukannya, oh macam ni caranya, macam tu caranya. Tak, saya tak suka buat macam tu, saya tak suka teori. Saya nak, ini cara nak, macam ni buatnya. Tapi ini cara saya buat. Sila boleh ambil pengajaran, kalau rasa sesuai ikut, kalau rasa tak sesuai, olahlah sendiri. Apa masalah, kita semua manusia yang diberikan fikiran. Right, untuk kertas cadangan, kita, kalau sesiapa rasa saya laju sangat, boleh bagi tahu. Siapa rasa saya perlahan sangat, boleh bagi tahu juga. Sebab saya memang cuba untuk laju sikit sebab rata-ratanya memang cuma tunjuk dan bagi tahu saja. Okey, tentang kertas cadangan. Pertama sekali kita kena tahu apa itu kertas cadangan. Kertas cadangan ini menurut Pusat Rujukan Persyaratan Melayu yang saya olah sendiri ialah perancangan bertulis terperinci bagi sesuatu perkara, acara dan lain-lain yang ingin dilaksanakan, yang akan dijadikan sebagai panduan pelaksanaan projek dan mendapatkan kelulusan pihak pengurusan yang tertinggi. Ada dua, beberapa perkara saya ingin ingatkan kepada semua, semua berpegang. Perancangan bertulis terperinci yang ingin dilaksanakan, panduan pelaksanaan projek, mendapatkan kelulusan pihak pengurusan tertinggi. Yang terakhir ni yang paling penting, yang terakhir ni mendapatkan kelulusan pihak Tapak Sulaiman kita. Sebab tanpa Tapak Sulaiman, kalau Tapak Sulaiman tak berkenan untuk bagi kita duit dana, maka projek kita tak berjalan lah. Itulah secara amnya. Alright. Jadi apa dalam, kalau siapa yang dah tengok, kita akan ada beberapa isi dalam contoh dokumen. Pertama sekali kita akan ada maklumat pemohon, kemudian kita ada perincian asas projek, kita ada soalan pernah hancurkan projek yang serupa, lepas tu kita ada bidang projek, latar belakang, latar masalah, tujuan projek, penerima manfaat, rakan utama, jangkaan hasil, perincian kegiatan, jadual projek, kemampanan projek, belanjawan, dan akhir sekali kita ada lampiran seberaga. Okey, sebelum kita mula, saya nak ajak semua untuk tarik nafas dahulu sebab saya akan cuba santai, tapi bila saya teruja memang saya kadang-kadang laju sikit. Alright, okay. Jom kita mula menulis kertas cadangan. Ini tata tulisnya. Pertama sekali kita akan diberikan maklumat pemohon, iaitu kita akan dalam borang permohonan ni kita perlu isilah. Kita perlu isi maklumat yang terpaling asas untuk kita. Jadi saya tunjuk contoh maklumat permohonan kita, nama saya, nama penuh saya, Muhammad Alamin Mustafa Kamal. Email saya ter@gmail.com. Nombor telefon saya 606013. Jantina saya jantan. Jantan lelaki dulu boleh. Kursus saya ijazah sarjana menerusi kejuruteraan dengan kepujian kejuruteraan metalurgi. Saya nombor matrik tahun pengajian keempat. Okey, untuk universiti sila tulis nama penuh Universiti Malaysia Perlis, dan terutamanya bagi universiti yang ada
gaya ringkasan yang menarik, tolong letak dalam kurungan. Contohnya Unimap ni, kita orang punya gaya memang Unimap and I to ketot. Tak tahu kenapa. Mungkin kalau ikut kita orang punya naikkan selain yang pertama, NI tu kononnya untuk universiti nilai insan. Ha, nampaklah dia punya bunga jiwa naikkan selain dulu. Jadi selain tu, untuk alamat, okay. Kita perlu faham ada beberapa universiti yang gunakan, yang ada cawangan dan ada juga kampus yang induk. Untuk perkara ni, sila kalau nak mudah, tolong tulis cawangan yang utama, kampus induk. Untuk saya, kami punya kampus utama ada dekat Power Putra, dekat Arau sana. Siapa yang pernah datang Perlis, memang orang panggil Perlis ni negeri dalam Unimap. Sebab apa? Di mana-mana saja mesti ada bangunan Unimap. Okay. Kemudian kita ada nama penyelia ialah Dr. Norsyah Azad Bishong Aid. Nombor telefon dia 019 dan saya terbalik. Email dan nombor telefon. Tak apa. Email dia pula unimap.edu.my. Okay. Kita pergi ke perkara yang pertama, perincian asas projek. Kita nak terangkanlah apa yang perlu tahu, nama projek, tarikh nak buat kat mana, masyarakat mana yang korang nak tolong. Tapi sebelum tu, sebelum kita pergi ke contoh, saya nak ingatkan kepada semua yang kita punya tarikh pelaksanaan projek ialah antara Julai hingga November. Jadi kalau nak buat tarikh tu, tolong ingatlah antara Julai hingga November. Korang nak buat September hingga Oktober suka hati. Asalkan dalam tarikh tu. Tolong mudahkan hidup Annie, jangan bagi dia pening. Saya dah pernah buat dia pening dan saya minta maaf Annie. Okay. Jadi contoh, betul panjang. Okay, nama projek kita. Nama projek saya, Puisi Nilai-Nilai Malaysia. Saya letak dalam bahasa Melayu. Dan kalau nak letak kurungan bahasa Inggeris boleh, tak nak letak pun tak apa. Tapi saya saja je letak The Virtues of Malaysia. Tarikh pelaksanaan saya 1 Julai hingga 2 November. Saya buat secara maya dan juga secara kebangsaan. Kedua, masyarakat mana yang saya tolong? Saya akan tolong pelajar universiti, orang awam, masyarakat kini dan masyarakat masa hadapan. Macam mana tu? Sekejap orang tahu. Okay. Soalan ni paling mudah. Pernah tak anjurkan projek yang serupa? Kalau tak pernah, cakap tak pernah. Masa tu saya tak pernah, letak je lah tak pernah. Okay. Untuk bidang projek, kita ada beberapa bidang dalam ni. Yang pertama ialah perlindungan marga satwa. Kedua, seni dan budaya. Ketiga, perlindungan alam sekitar. Yang keempat, membantu masyarakat kurang berkemampuan. Kelima, kesepaduan kaum. Yang keenam ialah pendidikan bermutu. Jadi saya punya projek pasal apa? Saya punya projek pasal puisi. Pasal budaya. Okey, dalam macam ni, macam mana kita, kadang-kadang ada orang akan laksanakan projek yang macam ada dua bidang projek. Macam saya ni sekejap pasal, nampak macam pasal seni, sekejap juga nampak macam kesepaduan kaum. Jadi macam mana kita nak tahu mana satu yang lebih utama? Kita sebenarnya bergantung, cuba korang reka ayat. Jadi bila dengar rekaan ayat tu, korang akan dapat tahu mana satu yang korang cuba bawa. Okay, contohnya saya nak buat puisi yang menceritakan budaya supaya orang Malaysia dapat bersepadu. Kat depan saya puisi dan budaya. Maka dengan cara begitu, saya punya bidang ialah arts and culture, seni dan budaya. Itu saja caranya. Pilih satu je, tak perlu fikir banyak-banyak. Mudah hidup. Okey, kedua untuk latar belakang ataupun latar masalah. Ini yang paling penting, sama ada korang boleh ikut cara yang ini tunjuk tadi ataupun cara yang saya tunjuk ni apa yang saya buat tahun lepas. Semua contoh yang saya tunjuk sekarang ni ialah saya memang ambil bulat-bulat daripada kertas kerja yang diluluskan oleh Tapak Sulaiman tahun lepas. Okey, untuk latar belakang dan latar masalah kita, apa yang kita perlu buat? Apa yang kita perlu buat? Terutama sekali ceritakan secara ringkas dan padat. Ringkas dan padat. Itu yang paling penting. Annie ada berapa tahun lepas? 200 lebih eh. 200 lebih kertas kerja. Jadi kita kena tolong mudahkan orang. Ingat, kertas kerja ni bukan untuk kita sedapkan hati sendiri. Untuk bantu penganjur pilih yang terbaik. Jangan pentingkan diri sendiri. Kita pentingkan orang yang nak bagi duit. Boleh cakap macam itulah. Ya, apa yang kita perlu ceritakan, pertama sekali ialah masalah.
boleh mulakan dengan masalah, kemudian kita tawarkan penyelesaian kita. Ketiga, ceritakan sikit pelaksanaan kita. Sikit je, tak perlu banyak. Dan keempat, kita bagi tahu kesan dan manfaat. Jangka masa pendek, jangka masa panjang. Kalau ada. Contohnya, ini cara pemikiran saya. Masalah saya, orang Malaysia tak faham budaya satu sama lain. Itu masalah saya. Apa penyelesaian saya? Saya nak bagi peluang kepada orang Malaysia menulis puisi tentang budaya suku mereka dalam bahasa kebangsaan. Suku tu kaum ya. Saya saja guna suku sebab bosanlah guna kaum je, dah klise dah. Yang ketiga ialah pelaksanaan. Macam mana saya nak buat? Pertama, saya akan cari penulis, anjur bengkel, kumpul dan sunting puisi, kemudian terbit. Akhir sekali, kesan dan manfaat. Jangka masa pendek, orang dapat berkongsi budaya. Kesan jangka masa panjang, dapat dijadikan rujukan budaya masa hadapan. Harapannya dapatlah jadi macam The Malay Annals ataupun Sulalatu Salatin. Tapi saya takkan tahu besar kemungkinan saya dah meninggal dah sebelum buku ni berguna untuk masyarakat. Harapnya menjadi. Okey, jadi kita akan dah dapat semua itu, tulislah secara cantik dalam bahasa Inggeris. Currently, there is a lack of mutual understanding among races in Malaysia due to the language barriers when teaching and understanding the tacit culture of many races. Therefore, to promote mutual understanding, this project will provide a platform for every race to share the virtues, cultures and moral beliefs using the national language in a literary form. Puisi-puisi akan dikumpulkan melalui hebahan pengumpulan puisi yang disasarkan kepada pelajar, universiti dan juga orang awam yang akan dinilai dan diluluskan oleh pakar sastera. Puisi yang terpilih akan dikumpul dan diterbitkan dalam buku yang akan disumbangkan kepada perpustakaan, sekolah dan tempat-tempat yang lain. Dalam jangka masa pendek, projek ini memupuk orang untuk berkongsi nilai-nilai budaya mereka, dan dalam jangka masa panjang, projek ini akan menerbitkan sumber rujukan ketara untuk orang memahami budaya sekarang. Alright, senang sahaja kan? Kalau ada apa-apa soalan, boleh berhentikan saya ataupun hantar di chat. Saya ada buka chat pun. Okay, tujuan projek kita. Okay, tujuan projek. Projek objektif. Macam mana kita nak tulis? Okay, pertama sekali kita kena ingat, walaupun susu atau kertas cadangan ialah latar masalah kemudian tujuan projek, saya nak semua orang fikir pasal tujuan projek. Sebab apa? Semua benda yang dalam kertas kerja kita perlu mengikut tujuan projek kita. Kita punya latar belakang untuk tujuan projek. Kita punya belanjawan untuk projek. Kita punya aktiviti untuk projek. Kalau tak ikut projek, tak payahlah buat. Jadi macam kegiatan yang sia-sia sebab kita tak mencapai pun tujuan projek. Jadi sila fikirkan terlebih dahulu tujuan projek anda. Apakah objektif projek anda? Setiap perkara dalam kertas cadangan perlulah demi mencapai tujuan. Itu sahaja yang kita nak. Saya nak terbitkan buku, saya nak buat buku puisi supaya untuk saya nak terbitkan buku puisi, saya nak terbitkan buku budaya. Itu sahaja. Apa-apa yang selain daripada itu saya tak kisah. Sebab apa? Bila tujuan projek tak tercapai, projek kita bakal terkapai. Nanti dah karam, mampuslah korang. Okay. Ini contoh saya, tujuan projek nilai-nilai projek puisi nilai-nilai Malaysia. Yang pertama ialah menggalak orang Malaysia berkongsi budaya mereka. Yang kedua, menyediakan peluang untuk orang Malaysia berkongsi budaya. Dan yang ketiga, untuk menerbitkan buku yang akan menjadi rujukan budaya orang Malaysia. Daripada ini kita tulis santai-santai je. Untuk kita bila berfikir ni tak payah fikir secara baku. Kita tak boleh, kami ingin menggalak orang Malaysia supaya mereka berkongsi budaya. Tak perlu, tu je santai. Kami nak galak orang Malaysia kongsi budaya. Okay. Dan daripada itu kita tulislah secara santai apakah tujuan projek kami untuk menggalak orang Malaysia berkongsi nilai budaya, untuk memupuk persefahaman, untuk menyediakan wadah untuk orang Malaysia berkongsi nilai budaya dengan orang Malaysia yang lain. Yang ketiga, untuk membina, untuk membuat rujukan budaya untuk orang Malaysia memahami kaum-kaum dalam Malaysia. Mudah sahaja kan? Okay. Keenam, penerima manfaat, project beneficiaries. Siapa tu? Iaitu penerima manfaat ialah golongan yang disasarkan akan menerima manfaat daripada pelaksanaan projek. Sama ada secara langsung ataupun tidak langsung kalau ada lah. Maksudnya apa? Kalau penerima korang ialah murid, pelajar, keluarga, orang tua, kampung, masyarakat terpencil, orang teranaya, remaja, lelaki, perempuan, badan guaman, badan bahasa, persekitaran, mergasatwa, negara dan lain-lain sesuai. Ikutlah asalkan sesuai dengan projek. Dan ingat, kita nak ikut
cakap Tapak Sulaiman. Kita kena selari dengan permintaan diorang. Diorang ada 6 permintaan tadi, kita boleh pilih salah satu. Pastikan kesemua kita penerima manfaat berkait dengan siapa Tapak Sulaiman nak kita pilih. Okay? Untuk penerima manfaat puisi nilai-nilai Malaysia, kami ada 2 jenis penerima. Penerima langsung ialah 60 penulis dan 500 perpustakaan atau tempat baca awam. Dan untuk penerima yang tidak langsung ialah keturunan-keturunan yang mendatang. Macam mana tu keturunan-keturunan yang mendatang? Sebab kadang-kadang bila buku ni 50-60 tahun baru buku tu jadi terkenal. Sebagai contohnya buku buku Berdiri Atas Kaki Sendiri oleh Zainal Abidin. Selepas dia meninggal barulah buku tu diterbitkan dan orang tahu. Dan jadi antara karya utama bahasa Melayu di Malaysia. Siapa yang tak tahu boleh cari Berdiri Atas Kaki Sendiri. Apa? Terbitan di buku. Okay. Jadi penerima manfaat saya secara terus ialah 60 penulis puisi dengan yang akan menyumbangkan 2 puisi masing-masing, dan sumbangan buku saya akan capai kepada 500 perpustakaan, pusat masyarakat ataupun tempat membaca. 2 buku seorang harapannya. Jadi antara penerima manfaat bukan langsung ialah keturunan yang mendatang. Kita akan membuat rujukan utama untuk orang Malaysia memahami budaya Malaysia dalam bentuk kesusasturaan. Okay. Sekarang ni kita akan bersantai sejenak. Ada tak sebarang tanyaan? Kalau tak ada, cakap faham. Kalau ada, silakan tanya. Alam-alam tu Annie, saya rasa orang semua dah masuk. Ini antara masa yang terbaik untuk tangkap gambar. Annie nak tangkap gambar ke? Boleh tangkap gambar. Alright semua. Jom kita buka kamera buat sebentar dan Annie akan tolong tangkap gambar untuk kita. Amin, tapi kena like stop share screen baru boleh saya angkat gambar. Oh, alright, kejap ya. Okay guys, nice to see you all. Hi. Selamat datang. Ada orang nak buka ke? Ada. Yang lain? Alang-alang tu nak berbual dengan semua orang. Kalau ada sesiapa yang rasa janggal dengan lenggok bahasa saya, boleh sebut. Saya cuba masukkan sikitlah, sedikit rojak. Kalau sebab saya pernah bertemu dengan orang Melayu juga, tapi sebab dia tak cakap Melayu pedoh, memang dia susah nak faham apa yang saya cakap. Saya faham. Tak ada orang, itu je. Tak ada orang nak angkat, like open just. Oh ya, ada seorang ni, Nur Ain Syafiqah. Dia nampak kamera, apa tu, OBS je. Oh, okay. Banyak yang rasa shy, tak buka. So maybe saya akan screenshot sekarang. Okay. Boleh. Say cheese. Oh, thank pasang. You. Ada seorang baru pasang kan ni. Sabar. Okay. Saya screenshot sekarang satu kali lagi. Baru tanggal okay. Stiker. Okay. Say cheese. Okay. Dah. Alright. Terima kasih. Ada soalan daripada Zuraida ini. Boleh ke nak minta rakaman selepas ni? Boleh. Nanti semua recording akan dalam link tree. Okay, rakaman dan slide juga slide sudah kat link tree. Saya ada juga. Sekejap, saya nak simpan gambar juga. Saya ada tangkap. Okay. Pasang balik. Saya ada soalan. Misal kata saya dari UiTM Seremban, saya kena tulis alamat UiTM Seremban atau alamat induk iaitu UiTM Shah Alam. Perkara ni saya tak tahu. Ini ada macam mana you pelajar Seremban, UiTM? Seremban. Seremban. Alright. Okay, maksudnya ini tahun lepas ada lah pelajar UiTM banyak. Ya betul. Assalamualaikum. Salam. Boleh saya tahu ni siapa? Nama saya. Assalamualaikum. Salam.
Saya mau tanya untuk yang berkenan dengan penerima manfaat itu adalah hasil dari proyek yang kita lakukan itu kita sasarkan golongan yang kita mau dorang mendapat hasil daripada apa yang kita buat kah? Macam gitu kah? Betul macam tu. Penerima sasaran ialah kami kami nak siapa yang dapat. Kami nak siapa yang dapat ataupun kami nak apa yang akan dapat. Kadang-kadang boleh jadi boleh jadi orang, kadang-kadang boleh jadi badan persatuan. Tak kira, ikutlah macam mana. Ikut kesesuaian. Siapa ni? Nur Hayati. Macam bukan Nur Hayati je. Saya pelajar dia. Oh ya ke? Cakaplah nama. Siapa? Lupa pula. Nama saya Delmo Dedil. Delmo, betul eh Delmo? Ya. Tak maaf, saya susah nak sebut nama. Nama sikit lagi Delmo. Tidak menjadi masalah. Okey, tak ada masalah. Okey, okay, terima kasih. Kita teruskan dengan sambungan seterusnya. Okey. Okey. Kita akan sambung dengan bahagian kedua. Kita akan tengok juga isi kertas cadangan. Kita akan tengok rakan utama, jangkaan hasil dan dapatan, perincian kegiatan, jadual projek, kemampanan projek, belanjawan dan akhir sekali paling mudah lampiran sebuah harga. Paling mudah nak buat, paling susah nak cari. Alright. Okay, tentang rakan utama, kita akan setuhlah beberapa orang yang penting. Tapi rakan utama siapa sebenarnya? Rakan utama ialah selain pemohon dan pasukan, selain daripada saya dan pasukan, siapa badan yang diperlukan? Untuk menjayakan kertas cadangan. Kalau tak ada tak apa, tapi kalau untuk saya, saya ada beberapa badan yang penting. Contohnya kami ada Angkatan Sastrawan Indra Pelis, Aksara, dan juga kelab saya lah, Kelab Penulisan Kreatif Unimed Respect. Dan juga saya cicipkan juga saya punya syarikat terjemahan Amino. Kalau korang tak ada sesiapa rakan utama, tak ada masalah. Sebab maksudnya korang buat sendiri je tanpa kerjasama orang lain pun boleh. Tapi saya masa ni saya ada kerjasama dengan Aksara dan juga Cashback. Dan terjemahan Amino ada juga bantu secara terus. Itu sahaja, letak je nama orang yang membantu. Okay, jangkaan hasil dan dapatan. Apakah kita punya jangkaan hasil dan dapatan daripada projek ni? Okay. Apa yang kita nak isi dalam ni? Apa yang kita nak isi dalam ni ialah jangkaan hasil projek sekiranya kertas cadangan diterima oleh Tapak Sulaiman. Dan jangkaan hasil kita mestilah ketara dan boleh dinilai. Ketara dan boleh dinilai tu macam mana? Saya nak angka, saya nak keadaan, saya nak benda yang boleh kita dapat dan benda yang dibuat contohnya. Untuk saya contohnya. Saya dalam puisi nilai-nilai manusia, okay, yang pertama ini angka, 60 penulis terlibat. And kedua pun angka juga, 120 puisi terkumpul. Ketiga, orang yang terima pun ada angka juga, 500 tempat sumbangan. Dan yang kelima ialah keadaan, kami dapat daftar nombor bar bersiri antarabangsa, nombor buku bersiri antarabangsa. Cukup semua ni, maka saya dah dapat capailah saya punya jangkaan hasil dan dapatan. Isi sahajalah apa yang perlu. Jumlah jangkaan hasil dan dapatan, jumlah penulis 60, jumlah karya 120, jumlah tempat sumbangan 500, pendaftaran ISBN ada. Mudah sahaja. Korang jangan fikir payah-payah. Lagi payah korang fikir, lagi payahlah korang nak laksanakan dan menjawab kepada Tapak Sulaiman korang punya laporan nanti. Bagi tahu sesuatu yang mudah dan boleh capai dan orang boleh bayangkan, tak perlu kejar langit dan bumi sebab apa kita berpijak di bumi. Okey, untuk perincian kegiatan, kita punya activity and task, apa yang kita nak cerita kat sini? Dekat sini, kita nak ceritakan kegiatan utama yang menjadi teras kertas cadangan anda. Maksudnya menjadi teras kertas cadangan anda tu macam mana? Kalau tak buat kegiatan ni, tak jadilah korang punya kertas cadangan. Jadi yang sebagai contohnya, kalau saya puisi nilai-nilai Malaysia, kalau saya tak terbitkan buku, tak jadilah puisi nilai-nilai Malaysia. Kalau saya tak cari puisi, tak jadilah puisi nilai-nilai Malaysia, itu jadi buku kosong je.
Jadi beritahu perincian setiap kegiatan, beritahu perincian setiap kegiatan yang akan dilaksanakan, nama kegiatan, tarikh. Tarikh ni anggaran dahulu sebab dalam kertas cadangan kan. Dan perincian. Yang ni terangkan saja. Tapi terangkan tu saya ulang lagi sekali. Amaran untuk semua, ulang bukan untuk diri sendiri. Ulang untuk tapak Sulaiman. Diorang yang akan baca, diorang yang akan nilai. Kalau kita tulis main hentam, diorang tak dapat faham, kitalah yang tak akan dapat. Untuk perincian kegiatan puisi nilai-nilai Malaysia, kita ada empat benda. Bengkel penulisan puisi, pencarian puisi, penyuntingan penerbitan dan akhir sekali sumbangan buku. Dan lagi sekali, saya ingatkan kesemua kegiatan kita perlulah selari dengan tujuan. Tujuan saya apa tadi? Saya nak orang kongsi budaya diorang. Saya nak sediakan wadah untuk orang kongsi budaya. Dan yang ketiga, saya nak hasilkan satu rujukan budaya. Kesemua ni, 1, 2, 3, 4. Semuanya mencapai tujuan. Jadi senang. Jadi kalau korang, bayangkan korang sebagai tapak Sulaiman, korang nampak benda macam ni, nak tak buang kertas kerja ni? Tak. Kalau saya tak nak. Dan hujurnya tak ditolak lah tahun lepas. Jadi sila pastikan kegiatan selari dengan tujuan. Samakan dengan objektif. Annie, ada satu soalan. Ada hadiah projek terbaik tak selepas pembentangan Disember nanti? Hadiah. As in prize, right? Ha-ha. Sepatutnya ada. Zoe? Tak apa. Okey, Hanif, kita tunggu sekejap ya. Sambil itu saya sambung. Nanti Annie kalau ada jawapan boleh potong je. Boleh-boleh. Zoe akan answer lah question Zoe. Alright. Okay. Ini contoh apa yang saya buat. Saya letak dalam jadual. Kalau korang rasa nak letak dalam titik-titik pun boleh je. Tapi saya suka letak dalam jadual. Senang nak nampak. Bengkel penulisan puisi. Ini yang saya masukkan. Perincian bukan untuk diri sendiri. Tapi untuk tapak Sulaiman yang akan baca. Kena faham. Diorang tak tahu apa benda kita buat. Kita yang nak diorang tahu apa benda kita buat. Jadi ambil, tenangkan diri, tulis dalam bahasa ringkas, terangkan apa benda korang nak buat. Bengkel penulisan puisi, saya bengkel dalam secara maya, yang mana saya jemput seorang penceramah untuk memandu penulis untuk tulis puisi, cara kongsi budaya, dan akhir sekali macam mana nak cari buah fikiran. Kebahan tu sama, ceritalah tarikh bila, apa yang kita akan buat. Ni panggil orang. Woi, marilah hantar puisi-puisi anda. Secara cantulah, tapi saya buat lagi secara rasmi. Sekali ada penyuntingan, penerbitan, bagi tahu tarikh anggaran. Kita ada tapisan, suntingan, penerbitan. Dan akhir sekali sumbangan buku. Kita bagi tahu kita nak hantar buku kepada perpustakaan. Senang sahaja kan? Okay. Seterusnya ialah yang ke-10 ialah jadual projek. Untuk jadual projek, apa yang kita nampak dekat sini ialah jadual. Allah tu. Okay, jadual. Dan kita isi sajalah ikut apa yang Annie minta. Kita letak sahaja, kita ceritakan kita punya tarikh, kita ceritakan kita punya masa, kita cerita kita punya tempat dan cerita tindakan ataupun perkara yang akan terjadi. Berbeza sikit daripada tadi kita bagi tahu apa yang akan berlaku secara kasar nak bagi diorang faham. Yang ini saya buat lagi kita perinci supaya orang tahu tindakan apa yang kita perlu buat. Contohnya kita akan buat bengkel penulisan puisi tadi. Dan jadi apa yang saya perlu buat awal-awal ni, saya kenalah cari orang yang akan ajar. Kedua, saya dah jumpa orang yang buat alam tu. Saya panggillah orang bagi puisi. Oi, marilah rakan-rakan sekalian hantarlah puisi. Dan 31 Julai kami buat bengkel penulisan puisi 10 pagi sampai 5 petang. Ada anggaran je. Beritahulah apa akan jadi. Bengkel ada penceramah hajar macam mana nak tulis puisi. Pagi siapa buat? Pagi apa jadi? Petang apa jadi? Lain-lain pun sama. 1 September terbitkan buku. November hantar buku.
Sudah saja kan setakat ni. Kalau tempat tu tak ada, tulis je tak ada. Kalau tempat tu wujud, tulis dah wujud. Kalau dalam talian, tulis dah dalam talian. Google Meet atau Zoom. Sebab apa? Kita kena faham beberapa perkara. Kita kena faham yang memandangkan kita dalam musim COVID, macam-macam boleh jadi. Mungkin PKP lagi sekali, mungkin apa yang akan jadi, entahlah. Jadi ini saya nak minta kongsikan pengalaman sepanjang PFH Project for Happiness ke tahun 2019. Macam mana tapak Sulaiman beralih daripada projek bersemuka kepada projek secara mana? What do you mean? Maksudnya macam what did you do when you had to change, everyone had to change from physical project to virtual project? Oh, everyone don't know what they are doing. They just try and error. And then they come out, they come and ask us like, can I do this? If you can do it within the time frame and it suits your project goal, yes. They just try and error. That's what happened these 2 years. Oh wow. So it's jadi dia memang ad hoc lah. Ad hoc lah. Suddenly what MCO again, then mereka cakap, oh sudah tak ada masa ni, macam mana. Okay, tapi untuk semua yang ada kat sini, memandangkan kita tahu apa yang mungkin jadi, saya nak korang semua tulis juga jadual sekiranya kita buat kertas cadangan secara bandung, secara bersemuka dan juga secara maya. Okay, saya ada contoh, tak ada. Tapi it's very important to have buffer inside your jadual because maybe some of you guys got positive and then there maybe is a 2 weeks delay, so there's make sure inside your jadual there's always buffer for that one. Betul. Sentiasa kalau boleh tambah masa, cuba tambah masa. Walaupun saya punya pengalaman tahun lepas tambah masa pun tak berjaya juga. Completely within the time frame, please. It's very important. Yep, dan saya pun dah di-depel beberapa kali oleh ini, jadi saya tak nak sesiapa kena juga. Mohon dipulaksanakan dalam kerangka masa yang kita tetapkan. Yang tapak Sulaiman tetapkan. Saya dah serik dah. Minta maaf ini. Okay. Saya tak ada contoh sekejap lagi. Kalau tak ada contoh. Saya ada contoh. Tapi sekejap lagi saya tunjuk. Kalau saya lupa boleh minta korang yang dekat ruangan sembang ni. Okay. Untuk kemampanan projek, kita punya projek sustainability. Oh, saya lupa letak gambar. Oh, okay. Sustainability. Okay. Cik, saya nak korang cerita apa rancangan untuk memastikan projek korang boleh diulang semula pada masa mendatang. Mungkin korang boleh sentuh pasal kewangan, akan utama tenaga kerja, tenaga pakar, tempat ke apa. Saya tak tahu projek semua orang. Jadi apa yang saya boleh cerita untuk projek saya je lah. Untuk projek saya, kita orang ada 2 perkara. Pertama sekali untuk pelaksanaan. Untuk pelaksanaan, saya akan cuba buat supaya dia jadi projek andalan lah. Flagship project untuk pelaksanaan kreatif ini, Matt. Setiap tahun. Jadi ini harapannya kami akan terbitkan lah lagi satu hujung tahun ni. Yeah, kamu nak apply for our grant again? boleh satu kali lagi. Saya cuba minta anak buah yang lain lah bagi dia orang pengalaman. Okay. Kalau tak saya buat secara sendiri je. Okay. Tapi jangan risau, tapak Sulaiman akan tetap disebut. Okay, untuk kewangan pula kita kena ceritakan lah. Kalau saya, masalah saya memang kewangan semata-mata. Nak cetak buku ni mahal kawan-kawan. Sebab kadang-kadang cetak satu buku mungkinlah RM30 punya murah kan. Tapi kalau nak cetak 1,000 buku tu, kilang terima 1,000 buku. Jadi bolehlah kos dalam RM3,000-5,000 macam tu. Jadi kami tak ada duit, kita pelajar pukai, mohonlah dana daripada universiti sendiri ataupun daripada badan-badan rakan utama korang, Aksara untuk saya, lepas tu JKKN. Kalau tak JKKN, korang cubalah tanya pada kerajaan yang mana-mana. Kadang-kadang diorang memang sediakan grant tau. Lagi-lagi kalau siapa yang peka dengan belanjawan 2021, memang kerajaan ada beritahu kami ada sediakan peruntukan sekian-sekian untuk kegiatan sekian-sekian. Cuba tanya dan minta duit diorang. Okay. Lepas tu pilihan kedua saya, kalau saya tak dapat dana, saya akan kenakan yuran suara terbit puisi. Maksudnya kalau siapa nak terbitkan puisi, mehlah bayar saya. Apa yang saya buat, saya tolong uruskan penerbitan dan juga sumber.
dan sekali keuntungan daripada berjual buku. Itulah antara untuk kewangan. Dan harapannya dengan ada semua kewangan ini, projek saya dapat diulang-ulang. Itulah maksud kemampanan, supaya projek kita boleh diulang walaupun kita dah tak ada, orang lain boleh ambil alih. Dan jangan fikir untuk diri sendiri, bila kita fikir kemampanan projek, kita kena bayangkan kita dah tak ada dah dalam projek ni. Boleh tak orang lain? Boleh tak orang lain untuk orang lain hidupkan kita punya projek tanpa kita wujud dalam projek tu? Kalau berjaya, maksudnya kemampanan projek korang memang mantap. Mantap sebab apa? Korang dah boleh belah dan buat benda lain. Okay, ini contoh saya buat. Saya buat projek ini akan menjadi projek silang budaya andalan bagi Kelab Penulisan Kreatif dengan kerjasama Aksara. Boleh buat setiap tahun dengan tema-tema yang hampir yang berbeza. Dalam segi kewangan, kos kami akan kutip daripada Aksara dan Unimap. Dan manakala Aksara mendaftar dengan JKKN, kami cubalah minta duit dengan JKKN. Kalau tak dapat juga, tahun depan kita orang akan minta orang lain bayar. Kalau tak tahulah berapa ringgit. Selalu orang buat ada RM50, ada RM100. Jadi ada kemungkinan untuk buat macam tu juga. Dan akhir sekali, buku tambahan dan juga buku yang dijual secara umum akan dapat untung. Untung tu akan guna untuk buat projek dan seterusnya. Projek seterusnya maksudnya kita berulang lagi sekali. Berulang lagi sekali maksudnya projek kita mampan. Projek kita mampan maksudnya apa? Tapak Sulaiman suka. Tapak Sulaiman suka, diorang akan bagi dana yang pertama. Thanks. Mudah sahaja setakat ni. Okey, untuk belanjawan, okey, dalam mana-mana kertas kerja, bahagian depan ialah bahagian depan 1 sampai 11 tu semua cumalah nak mencuit hati orang yang baca. Menarik atau tak? Tapi belanjawan ni lah yang akan memastikan korang dihalau ataupun diterima. Jadi dalam belanjawan ni, apa yang kita ada perbelanjaan projek? Barangan, peruntukan dan juga catatan dan juga jumlah. Apa yang kita kena tunjuk? Kita kena tunjuk perincian perkhidmatan kita. Perincian barangan atau khidmat yang kita akan beli. Peruntukan berapa yang kita nak peruntukkan untuk setiap bilangan. Ada dua perkara, bilangan dan juga harga untuk sebuah. Dan yang ketiga ialah kita catatan pembelian. Saya ulang lagi sekali, catatan ni bukan untuk diri kita, catatan ini untuk Tapak Sulaiman. Biar diorang yang yakin kita guna untuk apa. Jadi untuk Puisi Nilai-Nilai Malaysia, kami ada empat perkara belanjawan. Cetak buku, hantar buku. Dah ialah dah cetak nak hantar. Selepas dah hantar, kami perlu balut buku. Maksud awal-awal pula kami nak buat bengkel penulisan puisi, kena upah pengajar. Itu belanjawan. Itu belanjawan kita orang. Okay, tulislah apa yang perlu. Okay. Cetakan buku, berapa buku. Hantaran buku, berapa tempat, harga. Balutan buku, berapa tempat, berapa ringgit. Bengkel, berapa jam, berapa ringgit. Berapa ringgit. Dan untuk catatan, beritahulah korang dapat harga. Korang boleh tulis apa-apa yang korang nak, tapi saya tulis saya dapat harga ni daripada Akhtiara Corporation. Buku kertasnya macam ni. Kulitnya macam ni. Bukunya pula melekat macam ni. Lepas tu yang kedua ni pula saya ceritakan, saya akan hantar macam mana. Saya akan hantar kepada perpustakaan utama ataupun saya akan hantar sendiri. Yang ketiga pula, balutan buku ialah kalau nak hantar macam tu je risau celaka pula buku tu. Jadi pembungkus, kotak, beg parcel, kita ada apa tu? Bungkusan berbusa dengan juga beg kertas. Dan akhir sekali untuk kita punya penceramah, kita bayar RM900 untuk sesi pagi 10 hingga 1 tengah hari untuk penulisan. Masa saja nak berkongsi, kita orang punya penceramah masa itu ialah Dr. Fad Razi. Kalau sesiapa yang tak kenal, dia penulis buku Sains Penulis Puisi dan beliau pun berkecimpung dalam bidang penulisan puisi daripada tahun 2000, tak silap. 2003 ke 2000? Dan daripada tahun 2000 tu jugalah dia banyak menang pertandingan, banyak menang sayembara, menjadi ketua persatuan, menganjurkan, dan sekarang beliau ialah penerbit dan pemilik kata buku penerbitan Kata Pula. Okey, soalan tadi oleh Hanif, ada hadiah tak untuk projek yang terbaik selepas pembentangan Disember nanti? Annie kata kita akan ada hadiah untuk 3 projek terbaik. Hadiah untuk 3 projek terbaik ialah mereka akan meminta 3 projek terbaik untuk menemu ramah dengan pihak media. Maksudnya mereka akan mendapat liputan media dan mungkin berita harian, sinar harian akan berkongsi kepada semua orang.
Okey, ini bahagian teknikal, bahagian perincian. Okey, so, ini ada soalan. Berapa banyak projek yang pihak Tapak Sulaiman akan bagi dana dalam masa bagi setiap tahun? Setiap tahun normally kita ada 15 hingga 20 projek. I mean the whole budget kita ada untuk satu tahun adalah 100K. Setakat ni pernah capai ke 100,000? Pernah. According to Zoe, but from 20 to 21, I don't think they reach 100K. So, lagipun apa tu banyak orang buat kerja kat rumah. Yeah, I mean pandemic times. Zoe cakap goal My Service Foundation setiap tahun adalah 30 projek. Oh, sasaran 30. Menarik. Okey, jadi semua yang berada di sini tolonglah penuhkan asas tujuan Tapak Sulaiman untuk dapat 30 orang. Okey? Kita saling membantu. 30 orang, 30 projek. Oh, 30 projek bukan 30 orang. Alright. Kita tolong Tapak Sulaiman dapatkan 30 projek. Kitalah kena jadi salah satunya. Tapi ini saya nak bagi orang lain buat. Okey, akhir sekali bahagian terakhir, bahagian paling senang, lampiran sebut harga. Kita punya quotation. Senang saja, lampirkan sebut harga terbaik yang anda dapat bagi setiap barangan atau khidmat. Macam mana nak dapat sebut harga? Ada dua cara. Sama ada korang tengok sendiri dalam laman sesawang rasmi diorang. Kadang-kadang diorang tunjuk harga. Ataupun korang boleh tanya, memang kena tanya dengan orang kilang, orang kedai, berapa yang diorang nak bayar? Berapa yang diorang nak minta? Sebab kadang-kadang untuk buku, setiap buku berbeza kan? Beza satu helai, beza berapa sen. Beza muka depan, beza berapa sen. Jadi memang kena tanya dan tanya perincian yang sebaiknya. Sebagai contohnya untuk saya, kami ada dua perkara yang kena bayar, penghantaran dan juga pencetakan. Jadi saya tengok dua tempat, JNT. JNT saya tengok secara rasmi je. Dan saya tengok dalam mereka punya apa ni, laman sesawang rasmi diorang. Saya masuk dalam sikit. Okay. Jadi tunjuklah, saya buat kira-kira lebih kurang. Lebih kurang 30 kilo untuk RM7. Jadi boleh bagi tahulah. Bagi tahu, kemudian ini saya memang pergi ke kedai sendiri, saya minta diorang bagi sebut harga dan diorang bagi saya senarai. Pergi je dan minta harga untuk apa yang kita nak. Diorang akan bagi senarai. Tak perlu malu-malu, kita perlu hilangkan kemalangan. Kita perlu menambah keberanian kita. Alright. Untuk kedua ialah cetak buku. Yang pertama juga saya tengok harga secara dalam talian juga. Kalau diorang dah ada dalam talian, tak apa, tengok je lah kat sini. Dan harganya ialah RM6,962.30. Dan saya pula, kedua pula saya minta sebut harga, berbincang dengan Tauke Akitiara Corporation, Cik Wilson, bukan Tuan Wilson. Dan Tuan Wilson bagi saya harga yang lebih baik lah, RM3,000, bukan RM3,000 untuk 1,000 buku. Jadi dah ada, sebab tu kita kena tanya beberapa tempat berapa harga yang diorang tawarkan supaya kita dapat tawaran yang terbaik. Kita kena faham, Tapak Sulaiman ni walaupun diorang kaya, diorang tak naklah duit disia-siakan. Jadi kita kena bagi diorang tujuan yang terbaik dan pastikan duit diorang dibelanjakan sebaiknya. Okey, dan kita ada, itu sahaja bahagian kedua. Kita ada isi kertas cadangan rakan utama. Okey, kita ulang balik rakan utama. Jangkaan hasil dan dapatan, perincian kegiatan, jadual projek, kemampanan projek, belanjawan, lampiran sebut harga. Tarik nafas, santai sekejap. Ada tak sebarang pertanyaan? Okey, Assalamualaikum. Salam, boleh saya tahu ni siapa? Saya ni Fakul Azri daripada UiTM Terengganu. Ya, yes, saya Fakul Azri. Saya nak tahu kalau macam projek ni memang dia akan implement pada bulan Jun ke hadapan ke? Annie tolong? Ya, Jun sehingga November. Okey, misalnya kalau kami ni ada, sebelum ni mungkin ada dah diberitahu mengenai kami ada implement sulam, iaitu aktiviti belajar yang akan attach dengan komuniti. Jadi kami melihat peluang untuk mendapatkan sokongan financial support untuk tujuan program yang boleh impact yang lebih besar. Cumanya kami menjalankannya mengikut sesi pengajian tu. Jadi sekarang ni kami akan mula sesi Mac sampai Ogos, kemudian September sampai Februari. So maknanya kita boleh mohon dah sekarang ni untuk dia akan ongoing terus, ataukah peserta tu
kita boleh buat secara berkala ataupun memang peserta tu yang telah disenaraikan dalam paperwork? Kita galakkan member itu dalam paperwork kerana dengan pengalaman kita yang last year, kalau mereka tukar member dalam like dalam dua session kan, itu projek akan gagal. Okey, okey. Dia begini, macam dalam ni, program ni bukan program yang macam sulam ni adalah dia ada kaitan dengan assessment dalam sesuatu subjek tu. Maknanya pelajar tersebut yang ambil subjek tersebut dia akan buat projek. Jadi projek tersebut dia kena buatlah untuk memenuhi assessment tersebut berapa persen, berapa persen. Jadi dalam kapasiti dengan grant yang disediakan oleh Tapak Sulaiman tu, dia satu projek yang agak besar kan. Kadang-kadang dia memerlukan satu, pada pandangan saya contohnya sekiranya kita nak buat secara berkala, jadi peserta yang ada tu adalah pelajar yang mengambil subjek tersebut. Iaitu yang saya maksudkan dia akan berubahlah sekiranya mengambil masa setahun, mana dalam masa yang setahun tu ada dua semester lah. Jadi pelajar tersebut yang mengambil subjek tersebut setiap semester akan berubah. Adakah itu dibenarkan dalam permohonan grant ini? Setiap semester murid yang buat projek ini akan tukar? Ya, maksud dia akan tukar lah sebab dia ambil subjek itu untuk satu semester. Kemudian so, semester project depan project leader juga akan tukar. Project leader akan tukar tapi yang monitor tu adalah pesyarah tu. Macam mana dalam konsep tersebut? Projek situasi ini pernah berlaku, tapi okay. There's a very high risk that the project will fail eventually. Okay. Yeah, they tried before, but eventually, like the second leader, they will give up. Okay. We did approve this kind of project before. Like we think the project idea is very good, and we want them to run. And then in the middle, when they switch leader, the second leader, they just give up. Understood. And then at the end they have to like give up the whole project and then they give us back the funding. This happened two times during 2020 and 2021. It's okay. Exactly the same situation. Okay, jadi maknanya kalau bertukar tangan proof that dia tidak berjaya lah. Sebelum ni memang maknanya dia is one off, must be a same people be there and then lead by the same people. It will be successful. Okay. Nah, yes, saya faham. Saya faham. Okay, thank you. Alright, terima kasih banyak Cik Fakul. Nak tanya, soalan macam tu dia bunyi macam pesyarah. Cik Fakul ni pesyarah ke? Ya. Saya pesyarah. Jadi saya ada program yang yang melibatkan community. Jadi diarahkan untuk cuba matchingkan grant ini dengan program tersebut. Jadi saya nak cari satu titik persamaan yang sesuai lah semua objektif tu agar ni. Jadi saya nampak macam pelaksanaan tu tidak sesuai lah berdasarkan experience before this. Jadi idea untuk dapatkan satu projek yang berkala dalam satu amount grant budget yang tertentu tu kalau ikut experience Tapak Sulaiman sebelum ni tidak berjaya. Jadi kami ada rancangan seperti itulah sebab pelajar tu akan ambil 6 bulan untuk satu semester. Dia akan buat satu projek. Dia memang perlu buat untuk projek. Jadi kalau kita apply satu projek yang berkala, contohnya untuk grant, bagi saya mustahil lah untuk 6 bulan untuk satu projek dengan amount tertentu, mungkin dia punya kesan tu tidak orang kata seperti yang dijangkakan. Maknanya boleh kita buat one shot punya program tapi dia punya kesesuaian, itulah kita kena do some adjustment. Tapi saya tanya tadi untuk lebih shot yang lebih jauh lah, maknanya mengambil masa setahun punya projek melibatkan dua semester dan pelajar tu akan berubah lah sebab dia ikut pelajar yang mengambil subjek. Itu yang saya nak tahu. Tapi kami masih lagi rasa untuk one shot projek kesesuaian dia punya skill tu mungkin kena kecilkan tapi sesuai dengan apa tu, apa yang Tapak Sulaiman perlukan nak kan dia punya objektif. Okey. Faham. Terima kasih. Okey, terima kasih banyak cik. Cik ke doktor ke prof? saya ni fokus saja. Cik saja.
Okey, Encik sahaja. Okey, terima kasih banyak Encik Fakul. Okey, kita ada soalan pertanyaan daripada Maisarah Mohamed. Boleh ulang semula penjelasan tentang bantuan? Saya tak faham kenapa kita kena sebut harga. Adakah pihak MSF akan bayarkan selepas program selesai? Okey, ada tak? Saya boleh terangkan. Oh, kantoi. Okey. Kenapa kita kena cari, kita kena cari sebut harga, bukan kita yang pertama sekali kita kena cari sebut harga daripada kilang-kilang. Sebab apa? Okay, pertama sekali kita nak buat belanjawan kita lah. Kita nak buat belanja, kita nak buat belanjawan. Okay, saya kena tulis ni. Saya buat ringkasan sebut harga. Masya Allah, tulisan belanjawan. Okey, ini fasa pertama kita. Kita akan mencari sebut harga dahulu daripada kilang-kilang dan juga kedai. Kemudian kita akan buat belanjawan yang kita mahukan. Dan ketiga, kita akan bentang kepada tapak Sulaiman. Dan yang keempat, kalau tapak Sulaiman berkenan, baru kita dapat duit. Okay. Boleh faham tentang peranan sebut harga dekat sini? Cek ke? Bolehlah. Cek ke Puan Maisarah. Cek. Okay, dapat ya tentang peranan sebut harga ni? Okay. Soalan kedua pula, daripada sebut harga yang kita dapat tu, adakah pihak MSF yang akan bayarkan selepas program selesai? Program MSF akan bayar sebelum. Ini sebelum ke semasa? Sebelum projek berjalan. Sebab tu tapak Sulaiman nak minta duit, nak minta sebut harga sebab dia orang akan bagi terus duit. Contohnya saya minta 4000, 4000, memang tapak Sulaiman bagi 4000 sebelum saya mula projek. Jadi tapi tujuannya sini ada satu tips yang saya kena bagi kerana kita punya funding akan go through university account. Setiap university account dia ada rules mereka. Some of the university they need your receipts before you can get the funding from them. Some of them they will give you directly the funding. So it will depends on your university rules. You need to get to know your finances department, what is their rules, and then yeah, you know what to do next. Dan saya anggarkan bagi semua orang, sesiapa yang pernah berurusan dengan bendahari memang tahu bendahari ni cengih semacam. Dari beberapa universiti perlu bersiap sedia yang kalau kita duit diberikan melalui universiti, siap sedia ada yang akan bagi dalam masa sebulan selepas duit diberi oleh Tapak Sulaiman. Maksudnya Tapak Sulaiman bagi mungkin Julai, universiti bagi bulan 8. Jadi kena pandai-pandai dululah ataupun cuba cari dana yang lain untuk tampung dahulu. Tapi kalau boleh jangan guna duit sendiri sebab pengalaman buruk. Okey, itu sahaja tentang soalan Cik Maisarah. Ada lagi ke tanyaan daripada semua? Okay, kita akan bagi masa seminit. Kalau tak ada, saya anggap dah habis. Any more questions from all of you? Apa-apa soalan pun boleh. Tentang proposal ke, tentang project of happiness ke. Ataupun ada sesiapa yang berani tunjukkan dan minta saya kritik diorang punya kertas cadangan sekarang. Kita ada satu workshop untuk one-on-one project review. Ini jangan beritahu lagi, biar diorang tunjuk. Oh iya ke? saya kena share kalau mereka nak join, boleh join lah. Saya cadangkan semua orang yang nak buat, masuk saja semua bengkel yang Annie buat. Memang berguna dan kita akan dibebel banyak oleh Annie, tapi yep, bebel-bebel sayang. Saya boleh share itu slide saya tak? Yang workshop yang akan datang. Boleh, boleh tak? Sekejap, sebelum tu. Tak apa. Kamu nak share apa? Tak. Cuma nak minta semua orang tengok. Balik lagi sekejap. Saya buka je.
Okey, saya dah habis dah perkongsian secara rasmi. Boleh tak semua tulis balas atau tidak? Dapat tak capai tiga-tiga tujuan ni? Kenal kertas cadangan tu apa? Tata tulis tu apa? Tata tulis kertas cadangan macam mana? Dan juga cara menulis kertas cadangan. Satu tak, dua tak, tiga, ya. Nah, contohnya lah, isi je lah. Kalau sebab kalau semua faham, jadi saya harap ini punya kertas kerja akan terima elok belaka sajalah. Kalau semua diam, saya pun harap semua okey. Tapi kalau ada orang kata tak, jadi Amy boleh ambil tindakan shotnya. Ataupun saya boleh bantu. Yeay! Okey, Amy. Alright, terima kasih semua balas. Okey, Amy, saya kembalikan kepada Cik Amy. You, Amin. Thank you very much for your presentation. Thank you for your sharing. Sebelum kita wrap it up, kita ada proposal review workshop yang itu one on one. Kalau kamu dah siapkan proposal kamu, kamu boleh share kepada saya. Lepas tu buat satu Zoom meeting dengan saya. So saya akan one on one read your proposal and then give you comment even before you submit them. Okay, any questions before you wrap it up? Ada soalan tak? Okay, saya nak tanya mananya kalau proposal yang ada yang dah siap, okay, kita akan hantar melalui ini untuk di review lah. Akan ada sesi one by one. Begitu. Yang ini, akan ditentukan. Ini workshop cuma this is only for those who want us to review before you submit. It's okay. A workshop juga. Bukan dari judges. Cuma kita bagi comment before you submit. Understood. Okay, thank you. Ada satu soalan daripada Aisyah. Ketua kumpulan sahaja. Okay, tapi Aisyah, ketua kumpulan untuk apa ni? Ayat tergantung. You mean the proposal workshop only for project leader, is it? Yes. We welcome your members to join as well, but I suggest those who understand the project most to come to this workshop. I hope that this workshop will be attended by those who are going to attend the judging session. So selepas macam mana cakap, itu proposal kalau dipilihkan, kamu akan menghadapi satu judging session. So, what I do in this review workshop is I act like the judges. I will ask you lots of questions when I read your proposal. Memang banyak ini tanya. Ya. Okay. Ada soalan daripada Sofian. Sofian tanya untuk apa ni review satu-satu ni, ada tarikh ke bila-bila je? Ada tarikh saya ada tarikh. Okay, ada tarikh. Untuk Aisyah tadi, ketua kumpulan ke yang masuk ulasan ni hak macam ini kata tadi, bukan ketua kumpulan, siapa yang akan membentangkan di hadapan barisan hakim nanti. Okay, tapi kalau boleh semualah, bosan boleh buat seorang-seorang, sumpah bosan buat seorang-seorang. Wait, Sufian ask nak tanya ada tarikh ke atau bila-bila sahaja. Yes, there's a duration for this. You can go to the link, when you click it, there's a tarikh there where you know when will this be happening. Ya, ada satu soalan daripada Siti Amelie, selepas projek dijalankan, apa laporan yang mereka perlu sediakan? If your project got selected and you executed all your project, you will have to write a final report where we give you a final report template to how you write it. You will also have to complete a 3-minute video and you have to submit 10 photos from your project as well. Ada soalan lagi daripada Siti Amelie juga. Untuk review proposal, siapa yang perlu masuk? Pensyarah atau pelajar? Pelajar saja. Pensyarah you can attend, but mostly it is for students. Lagipun pelajar kan yang bentang. Tak ada soalan daripada ruang sembang. Any more questions from you guys?
Okey, satu soalan daripada Ju Yang Teo. Tumpang tanya, kami akan sediakan kertas kerja dahulu, kemudian serahkan. Kalau terpilih, akan pergi ke sesi penghakiman. So, jadi yang terpilih boleh pilih ke sama ada nak masuk? Review ini akan dijalankan sebelum judging session. So, when you, this is a workshop. It just increases the chances you got selected for your proposal. Huh? Or what you mean? So, yang terpilih. Oh, you mean oh for those who submitted for the I don't understand though, but this proposal review, yeah, it's open to all of you guys, no matter you got selected or not, because you wouldn't know. No, not every proposal will go to judging sessions. Only the selected those will be go to judging sessions. Ada sesiapa yang pilih sekitar kerja dengan teruk, ada kemungkinan untuk korang punya projek dibakul sampahkan. Yeah, most of the time. So this workshop, that this proposal review workshop is just to increase the chance you got selected before you submit. Alright, Ju Yang Teo dah faham. Okay. Saya rasa saya dah faham. You really understand? Okay. Ada pertanyaan lagi ke daripada orang ramai? Okay, ada satu soalan daripada Izzat. Sama Jatera, saya Izzat daripada UTHM. Berkenaan dengan kerjasama pihak ketiga ataupun rakan utama, adakah boleh terus sahaja berhubung atau tunggu selepas sesi penghakiman dahulu? Terus saja berhubung. When we read your proposal, right, what we evaluate is, do you know who are you helping? Have you talked to them? If they are your partners, have you talked to them? Are they confirmed that they want to go through with your proposal? Untuk pengalaman saya, Pusat Nilai-Nilai Malaysia memang apa tu? Kami memang sebelum kami dah tulis kertas, semasa kita orang tulis kertas cadangan, memang kita orang dah dapat dah persetujuan lisan daripada Aksara untuk buat projek tu. Dan untuk kelab saya sendiri, saya memandangkan masa tu saya timbalan presiden, saya adalah juga kuasa nak veto diorang. Dan untuk terjemahan minum, memandangkan tu saya punya, jadi saya senang juga dapat nama dia, keizinan untuk dapatkan jadi sebagai rakan utama. Jadi dicadangkan untuk dapatkan persetujuan lisan dulu sekurangnya untuk rakan-rakan utama kita. Harap tu membantu ya, Izzat. Saya nak tanya ni, alang-alang, sekejap. Ni ada lagi ke sebab saya dah mula dah nak sembang kosong? Dah. Saya sudah tak ada. Saya cuma like, do you have another questions you can ask? Ya, tu je lah. Kalau ada soalan boleh tanya. Tapi saya nak tanya, saya tertanya juga. Ada tak orang University of Malaysia Place kat sini? Takkanlah saya seorang je sedih. Hello, Ani. Okay. Ada questions lagi tak? Ini kita ada 46 orang. Tadi bukan ada 50 lebih ke? Betul, ada yang that just kakak saya lepasan ni. Aku tak tanya kakak kau, aku tanya engkau. Okay, tak dah, pulang-pulang je. Ada contoh proposal yang ditolak telah banyak. Oh, ada. Proposal yang ditolak banyak tu. Ini boleh tak saya cakap sikit? Boleh. Pasal kita kerja yang ditolak. Ada satu daripada Unimap yang lain, saya tengok dia macam mana tahu kita kerja yang teruk, korang boleh tahu tau, korang tengok pun rasa jijik. Ya, yeah. Korang tengok sini korang dah rasa geli dah. Kalau kita pun dah rasa geli, apalagi Tapak Sulaiman, orang-orang yang dah kerja lama, tengok projek korang. Memang saya pun macam, saya pun walaupun bukan projek saya, tapi saya tumpang malulah untuk diorang.
sebab Annie pun ada tulis dekat Instagram dia orang, ini bukan kita kerja. Ada ke? Ada speaker. Peruntukan diberikan memang 10K untuk setiap projek atau bergantung total keperluan bajet yang diperlukan. Ya, ini the maximum we can give is 10K, tapi setiap projek dia ada bajet-bajet yang lain. So kalau kamu punya bajet adalah like 2K, 3K pun boleh. Kita we give the funding as well. But the maximum kita boleh bagi adalah 10K. Maksudnya tak ada soalan kot. Panggilan terakhir untuk soalan. Ni more questions? Ada satu. Maisara ada questions. Ya. Yeah. Ya, yeah, Maisara. Boleh saya tanya lagi satu soalan? Boleh. Okey, saya daripada UiTM. Yang mengenai duration tu memang projek tu untuk setahun ataupun dia boleh 6 bulan ataupun sebab saya tertinggal untuk introduction tadi. Sebelum ni. Kita punya projek implementation date adalah Jun sampai November. Lepas tu Disember adalah final presentation week. Okay. Okay, ni ada soalan daripada Maisara tadi. Macam mana pihak Tapak Sulaiman akan semak perjalanan program? Sama atau tak dengan kita kerja? I mean, maybe you can answer that. How I interact with you during this whole time. Like what happened? Okay, pengalaman ngeri dan juga pengalaman manis. Okay, selalunya akan ada dua orang yang akan hubungi kita, sama ada Zoe ataupun Annie. Rasanya Annie yang selalu main WhatsApp. Memang Annie akan tanya setiap bulan. Pertama sekali Annie akan minta kita apa tu kemaskinilah kita punya berita dekat media sosial. Jadi bagi tahulah setiap dua minggu sila bagi tahu semua orang apa yang korang nak buat setakat ni. Dan saya tak tahu bagian tu. Memang kena kejar dengan Annie. Jadi setiap bulan memang Annie akan tanya, jangan risau. Memang Annie akan cuba, Annie akan cuba pasti dapat khabar daripada kita. Annie akan tanya Cik Maisara. Tanya Cik Maisara, macam mana perjalanan projek korang setakat ni? Berjadi tak? Ikut jadual tak? Tak adalah. Ya, tak adalah Amy tanya, tapi korang laporlah seperlunya sama ada melalui lisan, tak ada lisan, sama ada melalui WhatsApp ataupun melalui media sosial. Kalau boleh media sosial sebab nanti Amy akan tengok kita punya laman web nanti. Oh, boleh lah. Akan ada laman web nanti. Yeah, I follow up them closely. I WhatsApp them like every 2 weeks and I have a site for them to update. We also check their final report after they complete the project. Any more questions? If there's no questions, I think we can wrap up. Yep, boleh kot. Tak apa. Kita tunggu 3:35. Kalau tak ada, kita bolehlah. Kita anggap tak ada lah. Okay. Boleh, kita tunggu sekejap lagi. Ada alalan tu, kalau sesiapa yang terasa saya ni memang kadang-kadang melepas je cakap. Jangan terasa di hati lah ya. Ni contohnya tadi ada seorang ni cakap kakak saya alingan. Janganlah terasa ya. Saya rasa dah tak ada questions. Saya nak tanya. Ada, boleh. Okay, silakan Iskandar. Okay, saya daripada UiTM, sekiranya kalau kita dah dapat geran atau dana luar, kalau kita nak tambah dana KIM ni as orang kata extra daripada nilai daripada dana lain untuk sambung projek kita yang orang kata masih belum established tapi sedang dijalankan, adakah digalakkan ataupun kena memang betul-betul projek yang raw? Terima kasih. Kita cuma bagi funding yang didesainkan oleh judges during judging sessions. Kalau when your
project is running and you find out that your funding is not enough, you want to get it back, that is not possible. But we encourage you to find other organizations to have more funding. Saya saja nak tambah untuk contoh projek saya sebelum ni, saya dapat kerjaan, tak adalah kerjaan, boleh lah dapat sumbangan daripada syarikat lain juga, Eagle Navigator, dan juga lah daripada Eagle Navigator dan juga ada penyumbang-penyumbang lain. Jadi boleh je kita jalankan projek dan kita dapat kerjaan orang lain asalkan projek siapkan. Ini betul. So, kalau kamu sekarang ada projek yang sedang dijalankan, kita juga menggalakkan kamu untuk like apply for our grant. Because when you already running your project means you need funding. So apply our grant as well. We encourage that as well. Okay, thank you. Thank you, Skandar. Okay, dah 3:36, tak ada juga soalan ke ruang seminar ni. Ini saya rasa dah habis dah. Okay. Terima kasih, Amin. Thank you all for coming today. That is the end of our proposal workshop. Thank you very much, guys. Thank you. Take photo. Zoe, we took photo already just now. But I'm with not with me. Okay. It's okay. Thank you so much. Bye bye. Hello. Bye bye. Thank you. Thank you. Terima kasih. Terima kasih banyak-banyak atas menghadiri hari ini. Thank you so much, Annie. Thank you. Thank you, Amin. Sama. Jangan terasa ya, saya guna bahasa santai, terlebih santai tadi.